والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلي والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة ولا حس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة عن الخير ابتغاء وجه الله كربه وسوابه سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك علما لدني ومشرب صافي هاني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين ربي ولا تعسر وتمن بالخير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak Amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Katanya pengarai rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fidaraini amin Sehinggalah perkataan beliau dan lagi tersebut di dalam sebuah hadis dan lagi tersebut di dalam sebuah hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam iza zunubul abdi walam yakun lahu ma yukaffiruha ibtalaha ibtalahu Allah bil huzn li yukaffiraha ni kita dok kecek mengenai kelebihan berkahwin kelebihan berkahwin Kelebihan yang kelima ataupun peredah berkahwin ini, kita dapat melawai hawa nafsu. Kalau kita tak nikah duk koyak warung sore. Duduk koyak soba sore tapi apabila berkahwin baru tahu soba tu gapo. Baru tahu warung tu gapo. Baru tahu lemah lembut tu gapo. Tapi kalau duduk sore tak kecek ngore, duduk sore koyak wali. Sebab tu kalau kecek bak soba, kalau orang kata saya ni penyabar, kita tanya dia, awak nikah tak? Tak nikah, asal buah. Neh, tak sabar buah, bak sabar. Neh. Ada orang tu, masya-Allah ketika mengaji, Allah berjuruhnya. Tiga hari nikah ngamuk dia. Tiga hari baru nikah. Penipal dah, minum air kedai kopi duk buah air ambon. Tak ajing lagi kena uji sabar lagu ni. Ha, tahu lah. Maka antara faedah berkahwin adalah kita dapat berlatih kita dapat melawai hawa nafsu kita. Melayu kerana isteri kita. Standard perempuan memang perangai dia lagu tu. Perempuan tak akan jadi lelaki. Dia akan kecek dengan nafsu berlaku. Jadi dia mengepek. Subhanallah. Horetino. Lari orang jatah. Orang jatah lari tak sanggup dengar. Padahal orang jatah tu debel. Tak guru silap dah. Tali pinggir tu ni hok tinggi sekali. Hari Rimau, pelangi cula sakti, dewa sayak labuh sayak sikak. Dewi ni dia ngepek. Lari, lari. Padahal ilmu semua ilmu dia pegang. Tengok. Nak kata orang tino ni kalau tak sobah. <coughs> Setara Sayyidina Umar senyap tak berani lawan. Hok tu tak tahu hikmat gapo dia Sayyidina Umar ni. Perai lagu mano. Maka katanya Nabi, Apabila banyaklah dosa seseorang hamba. Kalau dosa kita banyak, kita ada buat salah dengan Tuhan. Kadang-kadang kita buat salah dengan makhluk. Kerana buat salah dengan makhluk ni sebenarnya buat salah dengan Tuhan. Nah. Eh, kerana Tuhan kata jangan mengkhianat makhluk. Jangan musakiti makhluk, maka jangan memukianati makhluk. Tiba-tiba kita buat salah dengan makhluk. Maka dua dosa. Dosa dengan Tuhan sebab tak dengar kata duk kena makhluk dia. Keduanya dosa kita dengan makhluk. Eh, dua. Kalau dosa dengan Tuhan tak semaya, tak ada kaitan dengan okay? orang. Kita tak semaya, kita dosa so kita tak dengar kata Tuhan ya. Makhluk tak ada. Eh. Maka apabila banyak dosa seseorang dan tiada baginya apa yang dapat menghapuskannya kan dosa seseorang itu. Kita ni buat salah banyak, tiba-tiba Tuhan tengok kita ni dosa banyak. Istighfar jari-jari, dosa bertambung tiap-tiap hari buat. Istighfar malah. Seratus hari ni tak buat-buat. Buat. Tak buat juga. Astagfirullah. Seratus pun tak siapa. Dosa tiap-tiap hari buat. Tapi ada orang tu cita-cita nak, nak minta maaf dengan Tuhan. Tapi mungkinlah istighfar dia tu tak berapa bersih katanya Rabi'atul adawiyah adawiyah kata istifah kita berhajak kepada istifah lain pula. kerana istifah kita tu main-main maka istifah maaf ah, itu adalah kesalahan kerana bermain-main dengan istifah istifah tu kena istifah lagi kerana istifah main-main hak dosa tu tak lepas lagi kerana istifah main-main istifah tu jadi dosa pula. nak istifah saja jadi kau tambah dosa pula. ah sudah Maka ada orangnya lagu tu Maka nescaya Allah menurung ke bala ke atasnya dengan duka cita. Tuhan akan uji dia dengan duka cita. Eh, tujuan ke apa? Supaya ia menghapus ke segala dosanya. Eh, sebab kesusahan daripada ahlinya atau lainnya supaya ia menghapus ke segala dosa dia. Mungkin dengan sebab kita sedih, dengan sebab kita tekan, pergi kedai kopi nampak minum air seorang tak buang orang jola tu serabut di tu nah minum air jola lah tu tekel lagu tu tu hendak kiparak dosa kita lah tu tak sedok marah kok mungkin dosa kita dulu kita tak ikat istighfar tak lepas-lepas lagi mungkin dengan sebab ni Allah taala ampun ke dosa kita nah dan lagi tersebut di dalam asar yani hadis daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya inna minazunubi zunuban la yukaffiruha as-salatu wala as-siyam wala al wala al-umratu qalu fama yukaffiruha ya rasulullah qala al-humumu fi talabil ma'isyah maksudnya Setengah daripada beberapa dosa itu tidak dapat dihapuskan oleh sembahya. Kita sembahya banyak dosa lekat lagi. Dan puasa, puasa pun ada lagi. Sedekah perbuatan baik ambil air sembahya pun mengkifarat ke dosa doh, Dosa kecil nah. Tapi ada dosa-dosa ni tak boleh dikifarat ke dengan ibadat. Sedekah ayat Quran kata, Nama apabila membuat jahat wa atbi isayyi atal hasanata tamhuha. Hendaklah lepas buat maksiat buat baik selalu. Mudah-mudahan kebaikan itu menghapuskan maksiat tu. Nah. Tapi ada kebaikan tak boleh nak lawan. Dosa tu lagu mana tak tahulah. Ketak telajuk kau lagu mana siapa tak boleh nak cabut. Haji, haji pun tak boleh tu. Buat pergi ke Mekah pun dosa ni tak cabut lagi. Umrah, pergi umroh, umrah dok sebentar, umrah dok sebentar, umrah. Para sahabat bertanya, ko apa kau yang dapat menghapuskannya wahai Rasulullah? Pas dosa lagu ni nak apo lagu mano? Semaya pun tak lepas lagi, puasa pun tak lepas, haji umrah benda besar dah tu, haji umrah gapo dia? Tak lepas juga. Tak apo lagi dosa lagu ni, gapo dia?" Maka nak apa lagu mana sabdanya Nabi kata kesusahan dan duka citanya pada mencari rezeki bagi membelanjakan istrinya, anaknya dan sebagainya. Dia cari rezeki, susah mikir mengenai rezeki, nak cari rezeki anak, rezeki isteri, cari rezeki halal. Maka kebimbangnya, Pusing dia nak cari rezeki Susahnya, penaknya, letihnya dia Nak mencari rezeki halal bagi isteri tu Boleh mengkiparak ke dosa lagu tu Ah Kerana dosa ni tak boleh dikiparak ke dengan haji umrah Maka dikiparak ke dengan serabut pala Pening Allah nak cari pitih mana lah Anak saya nak pergi pondok, nak pergi piti Nak pergi yuran. nak pergi gapo eh. Anak saya nak sambung ngaji Bini saya nak beranak. Ah deh. Tak saya curi, tak saya tak saya curi. Saya nak cari hak rezeki halal. Mikir lagu tu tu, penat lagu tu tu. Kiparak kepada dosa hak tak boleh semaya pun tak boleh nak kiparak dosa tu. Eh. Ha. Kita tahu mana. Eh, yang ambo tak ada dosa lagu tu. Oh koya. Jangan dia buat koya kita ni. Eh. Kena itima belakon. Takut-takut kita ada dosa lagu tu. Eh. Maka ke mana? Berkahwin lah. Eh? Kalau tidak tak boleh nak kiparak dosa tu. Dan telah tersebut dalam beberapa khabar Ambiya Bahawa beberapa kaum telah masuk ke rumah Nabi Yunus alaihi salam Yunus ibnu Mata nama dia Yunus ibnu Mata tepat dia di Nainawa eh Nai Nainawa cerita Nabi Allah Yunus ini bahtera deh cerita dia kena tohuk daripada perahu ditelai oleh ikan Maka timbulah satu tasbih, tasbih Nabi Allah Yunus alaihi salam. Gapo dia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, eh, ah ha, tu dok. Maka katanya Tuhan, kalau lah dia tidak bertasbih, nescaya ambo ke biar ke dia duduk dalam perut siapa kiamat. Berarti ikat tu akan hidup siapa kiamat. Ikat tu Akhir tak mati, hidup siapa kiamat. Sebab Nabi Yunus nak duduk dalam perut dia. Tetapi kerana berkat zikir. La ilaha illa anta. Sebab itulah setengah-setengah guru-guru. Kalau kita ada hajat. Ataupun kita serabut perut. Kau apa. banyak keule zikir ni. Eh, zikir Nabi Allah Yunus alaihi salam. Ataupun kita dalam masalah, dalam kesusahan. Banyak ke zikir ni supaya tu lepas daripada duka cita dan kesukaran. Sebagaimana Nabi Allah Yunus terlepas kerana berkat zikir. Eh. Nabi Yunus lagu mana? Beliau menjamu mereka. Cerita Nabi-Nabi dulu. Nabi Allah Yunus ni orang mari di rumah dia, dia jamu, dia bergapa. Tetapi Nabi Yunus alaihi salam setiap kali mereka itu masuk dan keluar daripada rumahnya disakiti oleh isterinya. Nabi Yunus ni bini dia ni kecek kosih. Nah, eh, dok kata ke dia buruk buruk Bini nabi. Janganlah kita anggap bini seorang nabi mesti supa nabi juga. Bini seorang ustaz Supa ustaz juga. Bini seorang tok guru, mak guru juga. Ada dia juga. Dah. Tak semestinya bini orang yang paling ikhlas atas muka dunia nabi-nabi pun belum tentu lagi. Ne. Eh, sebab itulah kita jangan koyak kebaikan kita itu dibalas dengan kebaikan. Nah, kadang-kadang orang tu baik dah, jujur dah, ikhlas. Tak ada orang hargai. Tak ada orang suka. Macam-macam. Nah, tetapi kalau orang jujur dengan Allah, maka benda itu tidak ada perasaan. Eh, Nabi Yunus tak ada rasa kecewa dengan Tuhan. Eh. Sekalipun isteri dia perangai lagu tu tak ada. Kerana apa? Dia melihat Tuhan. Eh. Segala kebaikan yang dia buat kerana-Mu ya Allah, bukan kerana nak dapat balas, dapat isteri berjuru. Dah, dah. Rezeki lah. Sebab tu orang kalau boleh bini juruh, rezeki. Kadang-kadang kita kaki lipat, bila boleh bini juruh, Masya Allah, soleh lah. Kita kaki lipat, orang oh, rezeki lah. Nah. Eh. Sebab tu Nabi kata, isteri yang juruh itu adalah surga. Surga. Dunia-dunia ini ad dunia mata'un. Dunia itu semua perhiasan. Tempat bersedak-sedak, kereta sedak, goni macam tempat sedak. Wa khairu mata'iha dan sebaik-baik hiasa kita berhias adalah armar atau solehah isteri-isteri yang solehah. Ha. Eh, boleh isteri solehah tu jaga molek. Jangan gaduh nak baduh, jangan gaduh nak cerang. Jangan gaduh nak gapo, nak cari pula suka dia. Oh, payahlah. Nah, jaga pegang dia. Lah ni isteri hok tu, tutup aurat, Ber... Patut bersyukur isteri suami suami boleh isteri hak tutup aurat. La ni Allahu akbar. Orang wayak lagu ni ya tak tutup aurat. Nasihat lagu ni, tak usah koyalah nak dakwah dia, cari isteri hak solehah selalu. Hak tutup aurat neh. Hak hmm. perangang ju, hak sabar, hak suka jadi anak ibu kepada anak-anak kita neh. Maka keadaan itu berpanjangnya sedekah ia diam juah. Bini dia duduk kecek tak molek kadang-kadang kita ni juga dah. Orang mari tetamu mari bini kita duduk ngepek. Allah habis panggil macam tetamu habis dah gula rumah kita. Ha, ikutlah kecek ke dia. Kita malu lah depan tetamu kita. Kalau ai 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 oh Tapi Nabi Yunus ni dia tak kata, eh tak kata bi tak ngepek tak gapo. Kalau kita gak e, eh tak kenal aku ni Nabi zaman ni. Nak jadi kupu ke? Ha, oh. kalau kita. Maka sekalian mereka itu heret dengan keadaan demikian. Ya, ya Nabi Yunus. Allah tegur kat bini perangai lagu tu. Suami apa lagu tu. Senyap. Tak kata. Tak kata. Ya Allah sabar. Maka kata Nabi Yunus. Jangan kamu heret. Sesungguhnya aku telah perhungkan ke kepada Allah Ta'ala. Dan aku kata kepadanya. Katanya Nabi Yunus kata, apa mu nampak pelik aku lagu ni senyap, tak melawat tak menggapo dia senyap, tak kata, tak menggapo dia. Bini seorang Nabi pun perangai lagu ni. Eh, tak nak. apa mu senyap lagu ni?" Dia kata, "Dok, mu nampak heran dia, nampak pelik aku dia. Sebenarnya aku dulu pernah berdoa dengan Tuhan," dia kata. Nabi Yunus kata, "Aku dulu pernah berdoa dengan Tuhan. Doa kau apa dia?" Dia kata, "Wahai Tuhanku, apa yang ki kerananya menyeksa ke aku di dalam akhirat maka segerakanlah bagiku di dalam dunia ni katanya oh, nabi yunus kata ambo dulu pernah berdoa dengan tuhan ya allah ya tuhanku segala masalah segala kesusahan di akhirat ya allah bui di dunia lagi jangan ada kesusahan yang ambo di akhirat Ya Allah segerakanlah kalau aku ada masalah di akhirat susah kau apa ya Allah buat segera di dunia ni lagi. Maka kerana aku minta kesusahan di akhirat tu dipindah kepada dunia, maka Allah Taala peroyak ke aku untuk di dalam dunia ini engkau kahwinlah dengan perempuan si fula. Gini ya. Kalau mu nak rasa kesusahan tu dipindah ke di dunia ni, maknanya kesusahan mu di akhirat tak ada dah. Ah, mu kena nikah dengan perempuan ni. Perempuan ni perangai ya Rabbi jahatlah. Maka lah ke mana, kamu kena sabar sini. Sebab apa? Akhiratmu tak ada lah kesusahanmu. Aku pindah di akhirat. Ha, ya doa lagu tu. Katanya Nabi Yunus, kamu kena doa lagu tu. Segala kesusahan di akhirat, pindah di dunia lagi. Maka tu, Hauji yang dengan seorang perempuan. Boleh? Kamu kahwin dengan perempuan ni. Tahu dah, yo tak juru. Ya, memang aku nak semua kesusahanmu pindah ke sini. Kata Nabi Yunus, maka aku pun berkahwinlah dengan dia. Dengan perempuan sianu sianu. Nah. dan aku bersabar atas kesakitan yang engkau lihat dan datangi olehnya yang dibuat oleh dia sabar doh aku minta doa do. maknanya akhirat tak ada lah aku duk sabar tu aku tak katakan apa dia inilah hak kesusahan aku di akhirat ni ni aku sabar akhirat tak ada doh nah. <coughs> dan telah berkata Imamul Ghazali rahimahullahu taala Orang dapat gelaran imam ni bukan mudah. Tu imeh rama, tu ime muking, tu ime satu, tu ime dua, eh. Hmm. Imam ni orang dapat dapat gelaran dunia panggil dia Imam Ghazali. Tak ada orang panggil Sheikh Ghazali ataupun uh, doktor Ghazali. Ah oh, tak ada lagi. Eh. Sekali pun ada panggil tak ada lah tapi tak ada. Imam dapat gelar dia. Sekarang mau panggil Imam Ghazali belakang. Eh. Maksud Imam ni katanya Imam Bajuri kata ah orang yang apabila kita ikut dia tak sesat kita. Orang okay? yang apabila kita ikut dia kita tidak sesat. Kalau menurut bahasa mayasihu iktida'u bihi. Atau menurut kalib luah Imam ni orang yang soh buat semaya. Tu imam menurut bahasa manakala menurut istilah imam-imam ini orang yang tidak sesat dah kalau ikut dia. Kalau kita ikut cara imam-imam insya insyaallah tak sesat dah. Dari sudut akidah, dari sudut gapo ke insyaallah tak sesat. Tu baru gelaran imam. Eh, ha. tak ada gelaran siapa dia ikut PhD nombor ah. PhD kau gapo dia akan Akal betul, betul. Ada, ada, ada. Tetapi orang ni kena kritik ke orang. Imam ni, PhD tak ada orang kritik pun. Eh, ha, jadi terbalik. Kita nak royak imam ni. Nak siapa boleh tahap hak imam ni. Bukan jaga-jaga orang nak uji imam. Ha. Katanya imam Ghazali kata. Bersobah atas kesusahan beristeri dan kesakitan yang disakiti oleh isterinya itu. Adalah sebahagian daripada beberapa peredah berkahwin. Katanya Imam Ghazali susahnya mu nak melayar kerana isteri mu itu masuk daripada faedah berkahwin. Faedah lagu mana gitu serabut perut ada? Dak, faedah untuk kebaikan mu akhiratlah. Memelah dunia ni serabut perut. Tetapi faedah bagi berkahwin ada habu dunia, ada. Ada faedah tu bangsa akhirat ada. Kalau dia bangsa akhirat antaranya mu bersabar dengan kelakuan isterimu maka dapat pahala. Tetapi ia tiada memberi manfaat melainkan bagi mana-mana satu daripada dua laki-laki. Ingat berkahwin ini jadi manfaat kepadamu bagi orang lelaki dua jenis laki ni. Kalau tidak tak jadi manfaat juga berkahwin bukan jadi dosa dah pula. Eh, boleh molek duduk sore jadi baik, tiba-tiba jadi serabut perut, nikah habis jadi baking, ngasai pun jadi marah. jadi eh Dulu perangan molek lah ni jadi kecek jadi kasar. Nyepak, ngamuk, sepak gelah-gelah. Apa demo dulu tak ngamuk aku ni. Tahu jadi serabut ambo. Ha, jadi punuh kita dengan sebab berkahwin. Katanya Imam Ghazali dua golongan manusia ni kalau berkahwin jadi molek. Kalau selain daripada dua ni masalah lalu, lalu. Pertama, Oh jenis laki-laki mana? Ada kalanya laki yang ia kosak hendak memerangi nafsu. Nak suruh kita nak berlatih nafsu kita dengan berkahwin. Ingat ngaji kita tak sahur kalau duduk sore tak jadi lah mana lagi. Cuteran nikah. ah ha, mengaji bak sabar. Teringat masa ngaji kita tak dulu. Dulu kamu tak meraja, ah, kita tak sobat. ni, oh praktikal betul dah ni. Dulu teori lah, lalu ni praktikal. Ha, baru tahu. Nah. Sebab tu kalau budak-budak nampak masa juru, masa tak nikah, masa mengaji nampak pun wali. Tak boleh wali lagi. Tak sedok kaya jadi wali. Neh. Ha we bini tahu lah wali duduk mana. Neh. Piyoh pakai kaki. Neh. Biasa tak biasa, gosok sekali. Dulu lapak molek lah ni berat dah, bojing tak tahu mana. Kacing baju pun tak ada. Teke kau lagu mana tak tahu. Kecek ngapo kau si, nama menyendiri semacam duk tepi patah jalan dah tu. Nampak? Dulu masa ngaji nampak tasawuf molek. Nampak ah oh, jalan lah. baru tahu sahabat tu duk mana. Ah, ha, duk tapak kaki kau, duk atas kepala kau, dah orang tua kata. Memerangi nafsu dia, maka latihan kita antara nak naik mak di sisi Tuhan adalah berkahwin. Kalau tidak tak so naik darjat ada koyak saja berlaku Eh. Kerana apa? Kerana perempuan ni tabiat dia berlainan dengan laki-laki. Maka dia kita akan sentiasa diuji. Cara mikir, cara tindak ke dia, eh dia mengikut nafsu saja. Kita kecek tak ada lagu ni dia ada yang ngepek ga Allahu Rabbi. Kalau Soekarno. Ya Soekarno ke ada menteri presiden Indonesia Soekarno ni tak ada soho kalau dia ceramah. Soekarno ni kalau dia kecek, dua je tu orang tengah ngau belako. Tak ngatuk tak apa dia. Kalau dia kecil buat gini, perok tunjukkan ni. Semua orang yang ada kanan belako. Tengok dia kecek, oh ni, perok tengah kat belako. Bisa tak bisa. Tapi orang Tino senyap bahasa Soekarno pun. Nah kena no, buah dia kah. Dia ya, kecek puih-puih lagu tu ya. Masuk pas dalai hati perut pedah. Ya. Jadi kita berkahwin ini nak memperangi hawa nafsu kita. Nak berlatih jadi soba, nak berlatih jadi tawakal, nak berlatih lagu mana kalau tak menikah. Ha. Hmm. Kalau sama-sama jatuh lah eh. Kita saingan saing kita boleh kecek lemah lembut. -lembuk. Oh buah, oh jangan sejes, senyum senyum. Kecek dengan bini lima minit, Tahu buah weh. Haa, jadilah nak uji lah Nah, eh, yo jatah ni sebab yo kecek dengan akal. Sama lah ya. Si, sama Maxi. Si. Nama? Hak ni berhati dia. Nafsu ni duduk sini. Perasa eh. Ya kecek dengan perasa eh. Payuh dia DJ dengan payuh DJ. Kau tak boleh panggil. DJ dengan Maxi si, dia tak masuk lain semacam. Kadang-kadang tak ada lain langsung. Kadang-kadang jadi netuk royak oh, apa kau. Dia masalah berlaku. Kecek kadang-kadang kita you nak know, kecek kita tak si dengar. Dia ya, suruh kita dengar. Kita mengatuk, kita bergabung dia. Macam-macam. Tanya kita kecek dia. Macam-macam. Jadi tak bercanggung semacam. Lain tu payah. Jari nak temu lain boleh. No. Ha. Jadi nak memerangi nafsu, nak melawannya. Dan lagi ia hendak menyuci perangai jahat dalam diri dia. Ha, masa tu nak tahu lah. Kesobaran kita. Sebab tu antara benda yang kita boleh uji perangai kita. Pertama, berkahwin. Baru tahu uji perangai. Kedua, berdakwah. Kita pergi ajak orang, kita pergi mengajar. ah ha, tahu nafsu kita setahun mana. Marah kita, tak sabarnya kita. Tak suruh diri ke Tuhan. Ha, baru tahulah. Eh, kalau kita tak sore, tak ada masalah. Kita ajak pergi, ajak orang pergi masjid. ah ha, masa tu. Kita pergi tu. Assalamualaikum. Ya. Nampak? Pergi dengan sopoh kita. Oh, tak lebar di mari. Ha, tahulah setara mana email kita, serba di mana. Pasal belik kaki, serba kita. Nampak? Ha, baru tahu. Maka antara benda-benda yang boleh menguji nafsu kita nak tahu setara mana eh hamba ni sobar ambo jadi kod eh hamba nampak macam ambo sobar. Ha, nikoh nikah sekali. Nikah tahu ada mana Neh. Maka ia bersoba atas kesakitan berkahwin. Oh pak sakit lah, pak sedak ada juga. Neh. bukan kata nikah ni sakit semacam. Neh. Dan kesusahan itu menjadi jalan baginya dalam memerangi hawa nafsu dia. Orang tu jadi semakin matang, semakin mecek dia panggil nah. Ni kalau tak nikah kak, umur 80 dok gurau lagi suku budak-budak tolong. kata umur 80 dah. Tapi kalau umur 20 dan nikah dia jadi mat matang sikit. Oh, lain dah tindak ke dia. Pandai bertanggungjawab, pandai. Ni kalau tak nikah dia dok gelenyal lagu tu. Nah, suku dengan baby budak. Tua umur 40 dah, suku baby lagi. Nah, tapi kalau dia nikah, ha oh, nampak mecek dah, nampak matang dah. Sebab dia ada tanggungjawab, mikir lagu lain dah. Tak main-main tu. Sekadar tidur tu, sehari dua puluh lima je. Nih. Dia dulu empat je, dia tidur dua puluh lima je. Sekadar. Mungkin tak minta nikah ke. Kan? Tapi dia nikah, ha, pandai dia bangun pagi. Pandai cari rezeki dia. Pandai. Haa. hidup kehidupan tu lain tu. Nih. Eh, ha. Dan dapat menyuci hati dengan dia dan mencari perangai yang baik dengan dia. Baru kita boleh kesal. Tawakal kita setara mana. sobat kita setara mana. Ha, Baru tahu. Nih. Eh, Keris-keris ni kena uji dulu. Barulah orang, oh keris ni keris hebat. Duk main keris ni besok. Oh, jangan keris ni. Tikir di batangnya, belok elok Hmm, tak ada apa. Ya, keris ni kena uji dulu. Nah, ha, lagu tu. Dan ada kalanya laki-laki dari kalangan orang yang berbuat ibadat zahir jua. Seperti semaya naik haji lainnya daripada segala ibadat sunat Sedekat tiada baginya kosak dengan ibadat yang batin. Neh, ada orang ni suka buat ibadat sahih. Apabila suka buat ibadat sahih, maka nikah ni ibadat batin. Bukan nafkah batin. Nafkah batin tu rasa tak talah lah mana. Ni, ibadat batin lah ke mana? Ha, perangai kita lah, perangai kita. Barulah kita kenal sifat tawakal. Sifat khosyuk. Bapa dia mau bangun semaya jerit. teke. Allah. Bukan kerana Tuhan, bukan sedih dengan Tuhan dok sebab teke. Jerit kawan tu. Ingat pak itu tu dengan Tuhan, khosyok dengan masalah. Teringat kok bini dia napa dia tadi. Nampak oh, sedih pak itu. tu. Ingat dia rapat dengan Tuhan, apa rapat dengan masalah. Ha. <laughs> Jadi ada orang ni suka ibadat sohir saja. Semayat. Mana nak sohir lah. Maka dengan perkahwinan kita akan merasai ibadat batin tu lagu mana. Ibadat tawakal, ibadat soba, ne. Ha. Dan baginya bergerak menurut pikiran dan cita-citanya dan amalan yang ada hanyalah amalan zahir dengan mengejar kesmaye atau naik haji atau pergi sabilillah atau lainnya daripada segala ibadat zahir. Maka dengan berkahwin boleh rasalah ibadat batin setara Hati tu buat ibadat tu maksud dia. Batin neh. Batin sini hatilah. Maka amalannya bagi ahlinya dan anaknya dengan berusaha menghasilkan rezeki yang halal bagi mereka. Berusaha mentarbiah mereka. Serta ia bersabar atas kesusahan yang demikian itu. Adalah terlebih afdor baginya daripada berbuat segala ibadat sunat yang lazim bagi badannya. Yang tiada berlalu kebajikan itu kepada lainnya. Banding dengan ibadat zuhir, ibadat batin lebih afdor lagi. Lepas itu, Kadang-kadang ibadat Zohir ni ibadat diri kita ya. Semaya boleh kita. Oh, ah, haji boleh kita. Tapi ibadat hok jenis boleh kat orang juga. Cara makan ni orang. Ne, fikir mengenai nafkah is isteri kita. Nafkah anak-anak. Nak layan dia lagu mana. Ah, dulu orang tak terfikir lagu tu. Haa, memang orang tak nikah nak fikir apa dia. Anak darah orang. Nanti nikah fikir lagu ni dia. Ne. Jadi ibadat-ibadat yang ibadat tu melangkau kepada orang lain. Nah, manfaat ibadat tu kena kepada orang lain. Kita tolong cari makanan kat orang, kita tolong jaga dia, kita tutup aurat dia, kita sedia ke rumah yang dia sesuai dengan dia. Dulu tak apa kita tidur bawah pohon, tak apa. Nah, kain pelekat sekat ada, tak apa. Tak ada masalah. Lah ni tak boleh dah. Nah, apabila ada bini dulu naik motor, naik motor tayar pegel Cabut dah sekeru. pegel tayar takut jatuh nah break lagu mana break pakai apa mampu tak boleh nak touching dia nah tak apa tapi kalau bini nak bawa, bawa lagu tu aurat bini kita duduk orang okay, tengok beli kereta tujuan apa dia ha kita buat ibadat kadang-kadang bukan untuk diri kita dah seorang ayah okay, kadang-kadang banyak dia cari harta bukan untuk dia pun untuk anak-anak dia juga untuk anak, anak dia ngaji untuk anak, -anak dia kan jadi ibadat untuk orang lain nah, ah, tu nah ha sebab itulah ada orang ni ketika duduk sore ibadat untuk diri dia dan ibadat zahir. Dan nikah, ah ha, tahulah. Belajar buat ibadat bukan untuk diri kita dah untuk orang lain Segala orang yang bersabar atas kesakitan dan kesusahan yang datang daripada ahlinya dan anaknya itu amat besar pahalanya dan martabatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu dah masa tu kita akan mujahadah, mujahadah. Dulu kita semayal tahajud taklah sekosyok ni. Lah ni ni kan. Kau kosyok. Lebih-lebih lagi hari ni bini kita minta gelemah pula. Kau kosyok. Mayat ya Allah sudahlah. Nampak jadi kau kosyok tiba-tiba ki gelemah. Tiba-tiba meningkat prestasi kita dengan Tuhan. Eh. Jadi lagu tu nak menikah tu. Kena bersedia lah para lelaki-lelaki. Hero-hero mak kilau kita. Ha, mak kilau pun kena tiapa kali ni. Ha? kalau tak pandai. Seperti yang diceritakan okay, orang. Ada cerita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengasihi dan menyayangi serta mengelokkan tingkah laku pada perempuan yang dijadikan sebagai isteri. Nabi kata, baik-baik ni perangai juruh ni, kita nak nilai lagu mana. Seorang so, baik dengan ibu bapa, ya baik. Seorang so, yang baik dengan kawan-kawan, ya baik. Tetapi Nabi kata orang yang paling baik, orang yang paling baik dengan isteri dia. Ha, <laughs> sudah. Hak ni payah orang nak buat. Ada orang tu luar wali kutuk dia. Orang lain wali biasa dia kutuk. Kutuk ni bisa sekali ya, wali. Allah kecek joruhnya, jerit, sumuk dia terbalik. Bukan kata mampu, tak mampu sumuk. Dia terbalik terkakak kaki, nak, Tak jeritnya sumuk, tak sahu, tak sahu. Nah, tapi klik kecek ngabe ni kasar. Sepak bini, tendai bini, malah kecek dengan bini wak mun kau serabu wak mun cetu dengan bini bini kecek sikit oh malah eh raya mengawuk um, gak ngasain la ilaha illallah minu aitek oh ya pak je kecek bini masuk penuh meja Dua minit kecek Dua minit tak boleh nak kecek tahu makan pun dengan mecuk lagu tu. ah nabi kata sebaik-baik kamu ah nabi kata nak jadi baik deh mu baik ngasain betul boleh baik dengan orang lain boleh tapi orang yang paling baik daripada kamu orang yang paling baik dengan keluarga dia. Betul sungguh. Berapa banyak orang kita tengok luar masya-Allah perangai hubungan. Nah, dengan orang masya-Allah dia dengan serba dengan kecil Allah. Allah Subhanahu Allah Allah. Allah Wali Tapi ngab ini ha, ha, awak he he hu ha hu kecil pore orang hutan. Nama bahasa orang hutan dia panggil Ha. Jadi lagu tu Nabi nak uji, mulak kata mu ngaku mu baik. Mu tak sedok lah. Mulut tu baik belakang depan orang. Okay? Baik dengan bini. Kerana orang yang baik dengan bini, orang ni ikhlas sungguh je baik. Sebab orang baik dengan bini ni memang orang baik sungguh. Kalau orang baik depan belakang dengan bini tak baik, orang ni tak apa baik lagi. Berarti dia masih nak menunjuk-nunjuk lagi. Nak cover-cover lagi diri. Panggil tak Nak buat-buat lagi depan orang. Okay? Tapi kalau dengan bini ni, kalau juru dengan bini, memang orang ni juru sungguh. Sebab tak ada orang tahu dia dengan bini dia dalam rumah. Jadi perbuatan baik kita dengan bini betul-betul kita akan baik. Nabi, Nabi jamin aku tu. Eh. Apa berapa banyak kita orang tu. Dua watak. Ataupun dipanggil penyakit skizofrenia. Nama <laughs> penyakit nak no gila. Dua watak. Luar baik dalam supo hatu, supo gapo neh. Ha, jadi kita orang jantan ni lagu tu. Nabi kata, akulah sebaik-baik dengan ahli keluarga. Nah, oh. Nabi kata. Payo nak nikah seorang tak dulu kita nak nikah dua tiga lagi-lagi lah. -lagi perangai sepuh hati baginda bersabda siapa yang bersobat atas kejahatan perangai isterinya perangai tak juru nasyaya Allah Ta'ala memberikannya pahala seumpama diberikan kepada Nabi Allah Ayub atas kesabaran bala yang menimpanya Nabi Allah Ayub ni dia sabarnya dia kena sakit sakit berat <coughs> Eh. Maka dia sabar Sehingga ke harta dia hilang bini dia lari daripada dia dia soba. Nabi ya ni. Maka pahala siapa dia soba dengan isteri dapat pahala kesobare Nabi Allah Ayub alaihi salam. Nah, eh, Nabi Ayub ni di Oman. Ambo ada rezeki gi ziarah Nabi Allah Ayub alaihi salam. Nah, eh, adalah kubur dia. Kubur Nabi Allah Ayub alaihi salam. Dan mana-mana perempuan pula, saat ni laki-laki, ni perempuan pula. Yang sobat atas kejahatan suami dia, suami dia jahat pula. Eh, suami dia lipat, suami dia kecek kasar, macam-macam lah. Nasjaya Allah Ta'ala memberikannya seumpama pahala diberikan kepada Asiyah, isteri Fir'aun. Eh, ha. Asiyah bintu Muzahim, nama dia. Isteri Fir'aun, Neh, ha. kata-kata dan kata email Razali wallahu aalam ngaji-ngaji juga kena beragama usahlah nak beragama jadi suami terbaik otak nikah tak payah koyalah jadi suami gapo dia otak nikah hok nikah tu eh otak nikah tak raya koyah lagilah nanti lepas panai so kalau dak solat kita sekadar dengar Joimeh baca kuno subuh atau kita perlu baca juga qada kunu bersama imam. Boleh kita hanya kata amin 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 sampai habis. Boleh. Amin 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 fa inna kata kedipun pun amin juga. Wa alaihi sayyidina Muhammad pun amin juga. Boleh, boleh tak ada masalah. Pun. Soh soh semaya kita. Apakah amalan untuk elok daripada kena puka? Kena puka antaranya cari cari terah kayu gemunggah pohon gemungga tu ke okay? daun dia orang buat buah dari telur tu gemungga tu cari kayu dia cari terah dia terah ni dia mewakili batang orak eh akar oh, daun pucuk bunga dia duk di terah belako sebab tu orang ambil terah sebab apa kita ambil batang Kala kalau ambil batang kau siap daun tak ada jadi kita ambil oh, tengah-tengah terah dia panggil, terah maka ambil boleh 10 butir kau berapa butir ha buat sebeh ataupun buatlah buat pakar di tubuh insya-Allah tak kena pukau. Nah. Kedua, orang pukau ni orang lupa Tuhan. Ingat. Orang yang lupa Tuhan cepat kena pukau. Atap angin dipanggil hipnosis. Hipnosis ni kalau kita ngaji buat hipnosis, nah, ngaji bab hipnosis lah. Orang yang boleh dihipnosis, orang yang boleh dipukau ini orang lupa Tuhan. Kalau kita ahli zikir tak tak pukau dia. Pukau tak boleh tak boleh pukau. Ya pukau ni berlaku ketika kita lalai. Ataupun kita terlalu terkejut. Ya adalah cara dia. Kita tanya soalan siapa. Ya kejut betul. Ya tak dia. Kah, kita pun kontrol dia. Ah, ya boleh jadi. Macam kita jadi kita terlali sebetul. Itu cara pukau. Tapi kalau orang ada zikir macam hati. Allah Allah Allah. Pukalah lah lagu mana tak jadi apa. Eh, ha, lagu tu. Apa hukum pukul nyamuk tangan solat. Nyamuk mati lekat pada baju tubuh kira bangkai. Batal kau tak sembah ya? Ya batal. Bangkai dia. Darah dimaafkan tapi bangkai tidak dimaafkan. Tapi kalau kita kata pop, darah saja bangkai jatuh. Soh semaya kita. Nah, eh. Sebab darah biasa kecil lah. Darah nyamuk tak ada pekong pop ngecik habis. Putih suara. Ngata imai apa. Nyamuk apa lagu tu. Tu bukan nyamuk lagu tu. Eh. Oh. Jadi nyamuk ni biasa darah dia dimaafkan sebab standard kecil. Boleh kita istimah darah besar tapi tak munasabah lah. Contoh tak munasabah dari kitab pekuh. Apa makna bila telinga kita berdengung? Bunyi nging, nging, nging. Banyak sebab. Pertama, kita dengar lagu kuat laju, Pecah dah, tergendai telinga, pergi sepital lah. Waktu stand at KL dah. Kedua, kalau berdengung, imam gitu. Banyak cerita disebut dalam kitab-kitab. Antaranya doa lah. Nabi kata, Mudah-mudahan Allah Ta'ala sebut orang yang mengingati aku kepadanya. Zakaroni tak ingat lah. Man Zakaroni tak ingat lah. Ya ada lah doa. Rasa so, dalam iman Nawawi dalam azkar ada sebut mengenai doa dia. Nah. Ataupun istighfar. Apabila dengung istighfar. Ada tu sebut la ilaha illallah. Ada sebut selawat macam-macam. Bak dengung ni. Dalam kitab sebut kata berdengung ini gini. Cerita dia lah nak percaya tak percaya ikut wahabi lah eh oh. ahli sunnah tentu percaya dah maknanya ikut wahabi lah dia nak percaya tak percaya tapi amun nak cerita juga eh muka cerita tu ada dalam kitab ya sebenarnya atas pada langit ni ada satu pohon dipanggil pohon sidratul muntaha sidrah pohon bidara pohon bidara ni setiap nama makhluk ni manusia ni atas dunia ni ada nama dia Maka orang yang mati, daun tu akan jatuh daripada pokok tu. Maka malaikat akan kutip. 40 hari daripada orang tu nak mati daun tu akan jatuh. Maka ahli langit panggil kita mayat dah. Sekalipun dah ni kita nak suka lagi, muka sebulan lebih lagi. Ingat tak mati lagi. Maka ahli langit dah panggil kita mayat. Orang tua dulu nak tahu nak mati pego ayah, Pego ayah. Ha ni kelebihan pego ayah. Ni kata syirik belaka ni bahaya kok abi. Ya. Pergi ayah. Ada kata tanda nak mati biasa kalau kita panggil ayah ke kucing, meh, meh. Ya mari, manja dengan kita tapi kalau kita nak mati kita panggil tak mari. Dan nampak kita lain dah. Sebab apa kita nak mati. Ah ha, sebab tu kalau kita panggil kucing tak mari, jagajagalah. Ne. Tapi kalau kucing jenis liar, tak suruh paksa dia, mari juga mu. Jagalah mu tak mari nak. Tak ada aturan ada. Jadi dengu ni, daun hok jatuh, daun yang orang mati tu jatuh atas daun kita. Kita tak tak jatuh lagi. Nah, <laughs> ya jatuh ting kita ke bunyi rung di telinga kita. Maka katanya Nabi apabila berdengung telinga ingat-ingat Tuhan cepat. Apa apa? Daunmu ditimpa oleh daun. Ha, tak jatuh lagi kalau jatuh bukan bunyi rung dah tu, bunyi lain dah bunyi bunyi ya, bunyi no. Ha, kalau bunyi ngung tu baru jatuh tipu daun tu baru katanya dalam kitab sebut, eh. Bila saya zikir Allah saya terbayar kalimah Allah di fikiran saya adakah itu dibolehkan dan apakah yang sepatutnya saya bayar ke ketika saya berzikir Allah mohon pencerahan. Ketika zikir Allah jangan khoyak ke Allah. Boleh khoyak ke ada Allah? Tak boleh. Maka Allah itu untuk dizikir. Makhluk itu untuk difikir. Nah, makhluk boleh kita fikir. Ya betul. Nabi Muhammad boleh digambarkan, difikirkan boleh. Tapi Allah hanya untuk dizikir. Tak boleh difikir. Nak fikir mana? Tuhan tidak berupa, tidak berbentuk, berlembaga tu. Maka ada setengah ulama. Hak ni nak melatih ke murid dia. Supaya sentiasa ingat Tuhan. Gambar ke kalimah Allah. Ada tu dia tulis di dinding kalimah Allah, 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 Allah. Macam-macam. Supaya setiap pandangnya dia nampak tulisnya. Jadi dia nak buat maksiat tak berani lah mana lah. Tu sahaja. Tu tarikah kaifiyat. Bukan kata sembuh kalimah Allah. Kau gapa dia kau. Hanya pengalaman-pengalaman oleh ahli tarikah supaya anak murid tu berjaga-jaga gambar ke kalimah tulisnya. Allah. Nah. Apa amalan untuk kurai tidur? Jangan tidur. Tentu dah. Memang akan kurai tidur. Kalau kalau tak tidur. Nah. Ya tak tidur ni lagu mana? Pertama orang tak boleh tidur kerana rungsing. Katanya Nabi, apa dia? Eh? Tidur. Ah, oh, lapar. Lapa eh lapa dapat dikalahkan oleh tidur. Kita lapa eh tak boleh ngantuk sangat tidur. Tapi sakit perut sudah. Hak tidur selok bangun cace lagi. Oh, oh sakit perut. Jadi sakit perut bisa pada tidur. Jadi makailah julak kau gapo tentu tak tidur dah. Neh, biar sakit perut. Patu mikir benda. Ah oh, tak boleh tidur juga. Kita kalau mikir benda otak kita gerak ni eh, tak boleh tidur juga. Neh. Amale untuk kurang tidur lagu tu lah. Buat benda-benda hak -benda zahir dulu. Baca eh, baca eh. Amale, amale tak jadi berlaku. Tahu ambo ada amale banyak. Tapi ambo buat tidur juga. Jadi nampak macam tak jadi lah mana. Ikat gotu tengah kanan lah. Ambil goni lah. Siung bau goni lah. Tahu tidur berlaku eh. Supaya tulur. Tak tahu. Berat lagi penyakit tidur ni. Tak tahu lah. Tak imeh tidur ni. Tapi tanya mari tak si tidur. Tak si tidur pula. Eh. Tak tahulah apa dia untuk kurang ke tidur banyak ke aktiviti lah. Lepas tu kena pandai setting lah. Tubuh kita ingat. Semakin banyak tidur semakin lemah. Bukan kata semakin sehat. Tidur ni dia ada peringkat dia juga. Standard manusia tidur 8 jam sehari. Ingat kalau kita tidur 8 jam sehari. Kalau kita umur 10 tahun. 20 tahun tu tidur saja tu. Buat masa saja tu dengan tidur. Yeah. Okay. Hmm. Gitulah. Tak ada petua. Tak tahulah ke mana. Yeah. Okay. So kita tidur. Pak tidur belako. So pakai baju basuh tidur. Orang dulu duduk pondok, celup baju dalam ledi, pakai baju. Bak apa? Sejuk, sejuk. Sejuk tak boleh tidur, boleh baca kitab. Ha, hmm, tidur juga. Orang lain tak boleh tidur, dia tidur juga. Selai kaki dalam air batu pun tidur. Jadi tak boleh nak buat kerja apa Tidur ni tak tahu punya akik paling besar sekali, tak tahu lah. Lebih-lebih lagi tak ingat ibadat tidur selalu. Ngatik tidur. Baca kitab tidur. Tengok TV tak tidur. Tengok YouTube tak tidur. Oh tu kata tak tahu ke apa dia ni. Nah. Oh, ha, beli internet banyaklah. Berapa ratus gig tengok internet ke apa dia tak tidur. Tak tahu dia mengatakan kata skrin biru ni dia menghalang ke tidur mata gitu. Nah. Apa hukum kita makan rumah kenduri yang dijemput kepada semua jemaah oh di masjid? Saya mari masjid lewat adakah saya termasuk jemaah oh yang dijemput juga? Ha oh, tu lah, sebab tasawuf dah, gilah. Nah, tasawuf tasawuf tiba-tiba bab ni nak jadi tasawuf padahal makan dah sudah dah ni. Nama. Ha, jadi makan lah, Tak ada masalah jala dah tu. Kita pihak uruh panggil dia orang tu dah tu. Eh. Oh, dia tak marah. Eh. Oh, oh, saya tak saya lewat ni. Dua minit. Jadi saya hanya dengar rumah saya saja. Rumah saya. Tak bunyi kata jeput umur saya. Tak bunyi jeput tu. Jadi dosa kalau saya. Tak tahu tak tahu lah. Mungkin makan dah tu. Eh. Apakah persiapan umat Nabi Muhammad di akhir zaman ni? Pertama kuat iman kita. Ingat pesanan Nabi pertama amalkan surah Al-Kahfi. Kedua, banyak ke majlis zikir. Ketiganya, banyak ke mengaji ilmu akidah kau kapo lepas ke ilmu fardhu ain. Insya-Allah kalau dah jam hari pun kita mati dengan fardhu ain tak dosa mati dalam syurga. Tapi kalau kita ada buat persiapan nak bergocoh dengan Dajjal lah, persiapan makanan lah, bubuh beras dalam sopik lah, Orang oh, beli tonggeh lah. Ne, pakar atas belakang Berlatih silap lah. Berlatih gapo. Lepas doa yang tak mengaji. takde mari dajah kita mati masuk dengan doh. Takde ada mari dajah masuk dengan do, eh. Orang oh, berat. kalau mari dajah mari. 14 kali masuk dengan aku. Masuk dua bit, masuk dua bit, masuk dua Pakai lagu tu ya. Tolong jelaskan tentang budak pondok. Tapi tak jaga ikhtilat. Oh, budak pondok tak jaga ikhtilat. Dia bukan masalah budak pondok. Jangan duk tuju kat budak pondok lah. Hamba suruh hatilah. Nah. Jadi kalau budak pondok ikhtilak ni capu tino jaten, Oh, tak sesuai sangat lah. Kita jangan duk capu. Tak syarat budak pondok. Cikgu ke PhD ke pensyarah ke. Tak boleh ikhtilak berlaku tu sebenarnya. Jadi tak syarat budak pondok. Jadi nampak macam nak tuju kepada satu-satu institusi. Jadi yang penting ikhtilak tu lah. Nah, ikhtilak tino jatah ni tak boleh. Capu ikutlah di pasar malai. Kau dia hukum dia tidak boleh. Kerana apa? Tino dengan jatah ni. Dia memang ada kare dia. Eh? Oh, dia ada dia punya aura. Oh, Tino lalu kau. Tarik selalu mata. Tak tahu dia guna aura. Tak pakai cenua lagi pun. Lagu tu dah. Jadi membawa kepada zina. La takrabu. Itu maksud dia jangan menghampiri. Dari ayat Quran dia kata jangan zina, tak? Dia kata jangan hampir. Setiap benda yang menghampirkan kepada zina. Ikhtilak kau capu tina jatah tak boleh. Apa kelebihan? Selalu mengamal ke Ziki Asif bin Barkhia. Asif bin Barkhia ni nama kepada kepada itu uh, anak saudara ataupun anak tiri kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam cerita dia disebut di dalam al-Quran ketika Nabi Sulaiman mencabar menteri-menteri dia untuk mendatangkan singgah sana ataupun khusi kebesaran Ratu Balkis daripada Yaman wakgi ke Palestin. Maka ada seorang manusia bisa pada jin. Ifrit mula-mula ifrit kata, "Saya anak aku akan buat aku, aku terbebas selaju mungkin." Ifrit ni kat jin paling kagos sekali, boleh dapat jawatan paling tinggi sekali, menteri dia jadi. Pada masa tu. Jin lain semacam jadi koli batuk, jadi gapo dia tu ya. Orang ni bisa sekali ni. Maka dia paling hebat sekali ifrit. Dalam bangsa jin antara jin paling kagos sekali adalah bangsa ifrit dipanggil. Neh. Dia kata hamba tu lebih, berok gi ambil tu mak mari selalu. Sebelum asal hamba siapa. Eh, katanya Nabi Islam dia kata lambat. Ho. Oh. tu habis rei nak guna pau habis rei Maka dia tengok kepada anak akak dia. Ada kata anak tiri dia. Ha, lagu mana? Manusia. Tu dia kata manusia lebih besar pada jin. Pada masa tu Asif bin Bakri tak guna jin dah. Ni ada orang ni kalau pelak sikit kat guna jin selalu. Patu Asif bin Bakri tu guna kau dia. Jin selenda dah. Eh, Asyik Bakiyah kata ya, wahai Nabi Allah aku boleh buat mari singgah sana tu mengklik pop ada lalu oh cepat ni Asyik bin Bakiyah dia ada zikir dia tak tahulah betul-betul kau zikir dia tetapi ada orang ni kepada dia ngama kelebih dia ambo tak tahulah tak ingat main banyak telajuk zikir Asyik bin Bakiyah ni neh hamba pun tak ingat zikir lagu mana lah. betul kau dok ni kepada dia neh ha, kalau betul sungguh bisa nak mari main ding. Oh, penuh main sini. Nau penuh boleh tak nak ambil macam-macam. Pergi dengan Amerika, selok Amerika. Nah, buku ni tempat tentera dia habis. Kereta rebah habis. Jangan ambil di popok ni. Nau kereta rebah peluru berjejak kongkok habis dengan menteri-menteri dia, general dia duk sini belako, duk ngaji. Nau kena ambil di popok ni. Nau no, Amerika lagu ni ilmu Asif bin Barkhia. Tapi ada kita Asif bin Barkhia apa dia? Cuma penisbahan kepada dia tu tidak pastilah, tidak sabit. doa-doa -do -do dia kalau molek tak apalah diamalkan. Hamba pun tak Boleh ustaz boleh tak terekek terperinci. Oh payahnya. Syarat-syarat rokok. Mana kau tahap bongkok yang sekira-kira soh rokok? Gini. Rokok ni kena sapa tapak tangan. Ni tapak tangan. Ni batin anak jari. Ni tapak tangan. Sapa kelutuk. Bagi kat tangan standard. Tangan standard apabila tapak tangan siapa kelutut dia kita akan jadi macam L lagu ni. Tapi kalau orang keturunan kacuk ke orang Maka tangan dia jadi panjang. Nama, maka kalau tangan dia sapak lutut pun tubuh dia straight lagi. Ah ha, tu tak boleh nak kira lah. Jadi dia kena tangan hot standardnya apabila sapak kelutut dia akan jadi belok. Ha tu dobik dia nah. Apakah amalan yang boleh saya amalkan sebagai seorang pelajar supaya mudah belajar dan sebagainya? Antaranya baca Ya Mubdi'u Ya Khalik. Ya mubdi'u ya khaliq. Seratus kali di antara sembahaya sunat subuh dengan sembahaya subuh. Nah, eh, selesai situ. Lepas mai sunat subuh, nah, eh, baca ya mubdi'u ya khaliq seratus kali. InsyaAllah dapat futuh bila ta'ab. Dapat keterbuka ke terbuka, eh, dalam memahami pelajaran dengan tidak penat. Nah, eh, orang lain ngaji sungguh kita tak sungguh mana, kita dapat eh. Nego. Nah, Allah. Oh, oh, jadi kita futuh bila ta'ab. Memangnya. Eh? dapat keterbuka eh, dengan tidak pernah. Orang lain ngaji susah kita ngaji mudah ya. Bukan dakwa ni ya. Ada orang dakwa kata saya Gini tak apa-apa boleh ilmu hak ngaruk Hak ni hak boleh sungguh. Eh. Lagu mana nak buih hati kita ni buat ibadat tak terasa berat. Gini ya. Ada benda kita buat tak terasa berat. Misalnya macam contoh lah. Dia panggil buat benda dengan hati. Misalnya kita tunggu orang rumah kita ke, tunggu gawai kita ke, orang yang kita sayang. Janjinya di stesen bah. Pakak tunggu, perlu rejak. Neh. Mari lewat kau itu. Pak Jai mari. Sengih lagi. Eh, oh, maaf, maaf baik kita lewat. Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Allah oh, sikit ya, Pak Jai ya. Perlu rejak dah mandi dah kau itu. Apa, apa, sebab buat sesuatu dengan jiwa dan perasaan kita. Maka lagu mana nak tak siwit rasa berat? Buat dengan jiwa dan perasaan. Jiwa dan perasaan ini dapat melakukan ibadat dapat tidak terasa berat jika benda yang sesuai dengan hati dan perasaan dia. Nah, kalau kita tak rasa sedap Tuhan, tak boleh buat ibadat sedap. Kalau kita tidak rasa sedap Nabi Muhammad, nak mari selawat, nak mari mengat, eh tak boleh mari. Tapi kalau kita rasa benda tu sedap dengan perasaan eh, semangat lalu. Biarlah hamba pergi. Eh, nah, lagu tu. Jadi biar ibadat tu daripada hati tu gitu. Ne, yang yang luar masuk dalam Yang dalam, waktu bit luar. Macam mana nak buat kalau ustaz guru kita ni jenis mudah maruh. Benda simple pun maruh. Berhak kodok dok kita nasihat dia. Kalau nak nasihat, nasihat macam mana? Ya guru ni kena backing. Tu sebenarnya. Dalam kitab-kitab, dalam bak adab, guru mesti tegah. Backing. Supaya untuk kejayaan eh, anak-anak murid. Sebab tu kalau guru backing jangan kita kiah. Oh. Ustaz pun tak juruh juga. ada lagi perasaan marah. Ada lagi nak marah kok murid. Tak. Nisbah kepada guru dengan murid, guru kena backing. Tapi murid jangan backing. Eh, dia backing. Dia ajar hamba supaya hamba tak backing. Oh, sebab bagi pelajar backing tu masmumah. Bagi guru dia kena backing untuk apa? Sebab Baking seorang okay, guru bukan kerana nafsu dia. Kerana dia nak membentuk diri kita. Kerana, ya baking tak suka. dia. Orang okay, baik juga yang you rotel tu, karuk tu, gila. Cikgu lah gitu. Ni orang yang lah. Jadi tu dia baking bukan kerana mas rumah. Supaya pelajar. Pelajar baking mas rumah. Apa fungsi dia nak baking. Nah, memang dia kena latih diri dia. Sebab tu kita kena kan, tengok kadang-kadang guru supi baking. apa tu? Pongoh tu. Tak dia nak ajar diri kita. Nah, eh, nak mengajar diri kita. Kerana ada ni orang ni kalau tak backing tak dengar kata. Nah. Kasratul mizah tuzhibul haibah. Banyak bergurau menghilangkan kehebatan guru. Nah, jangan gurau kalau boleh senyap. Uh, ustaz nak air. Ha. Oh, senyap gitu. Buat saya serius. Tengok gitu. Nau, ketar kawin pergi kakak-kakak. Habis air segelas dok kocok dia. Nau, siapa tu pas Nama, ha, kena buat baking lagu tu. Tujuh orang untuk, nampak? Nama. Ha. Tapi kat ada juga guru hok mas semua. Ha, tu salah dia lah. Tapi sebenarnya bagi guru tak apa baking. Neh. Jadi tak nasihat nasihatlah kalau guru baking, kalau kita baking kena nasihat. Neh. Ha. Dia adalah jangan nak tanya berbuat guru ni ada hikmah dia. Tak semestinya dia akan beri jawapan. Ingat guru ni semua tindakan dia jangan kiyah dengan tindakan kita. Neh. Macam mana nak bersihkan kalbu dan menguatkan rohani. Jadilah manusia yang berrohani. Kita roh ni, kalbu ni maknanya hati. Rohani ni roh. Okey, roh kita suka ke apa? Roh kita suka sebut nama Tuhan. Tu roh kita tu. Roh kita suka bangun malam. Tu roh kita. Roh suka, roh kita suka ala-ala malaku. Ha, ala dia. Maka bui peluang kepada dia. Ni duk kepada jasad ya. Jasad nak tidur, we ke jasad. Tanya ruh nak bangun tahajud tak sebuih. Oh, lepas tu lemah lah ruh dia. Nyo. Maka bui makan rohani tu banyak. Makan rohani ke apa dia? Ibadah. Makrifat dengan Tuhan. Nah. Eh. Apakah petua untuk nafas tidak panjang akibat COVID? Tak tahu nak ke mana. Eh. Berlatih. Eh. Seduk nafas kau berapa dia, kau berapa dia. Amal tak uti juga. Eh. Nah. Berlatih nafas panjang. Naun dalam koloh kau. Selain muka dalam kolor topik. Oh, biar tu biar habis orang Tolong bagi pencerahan. Ataupun pakai kau tu. Bapak bunga cekah. Nah, hidu bunga cekah. Hidu bunga cekah. Nah, Mualik juga. Bagi pencerahan anak perempuan baru nak tamat sekolah rendah. Manakah yang lebih baik untuk atas anak pondok ke tahfiz? Atau kalau budak tak balik lagi, kita show atas tahfiz dululah. Biar dia pandai baca Quran dulu. Kalau nak suruh dia jadi hafiz, hafiz. Nah, apabila balik wajib ke pondok dah. Wajib untuk belajar ilmu fardu ain. Sebelum siapa ilmu fardu ain, siapa ilmu balik, usia balik belajar tekal Quran dulu. Nah. Ha ni tain tak balik tekal fardu ain, tain balik tekal Quran pula balik. <ti> jadi balik dah. Anak-anak umur 20 pergi atas tahfiz. Tolong sungguh. Dia semaya tak betul, akidah tak betul. Mati matuk dengan aku. Tapi kalau dia tak apa quran eh? Dia apa petihah dengan aku Allah. Eh? Oh tak apa. Masuk syurga. Tak wajib atau kena apa seperti ini. Eh, nah, jadi kena pandalah. Waktu-waktu yang sesuai. neh untuk pelajaran anak-anak. Uh, adakah setiap kali doa minta jauh dari keburukan ke, sunat kita terbalik ke tangan. Contohnya Allahumma khtim lana bi husnil khatimah tangih macam biasa. Wala takhtim alaina bi suil khatimah diterbalikkan. Gitu kau ustaz, mohon pencerahan. Ha oh, gitu, sunat dia lagu tu. Sunat Nabi kata waktu hadis Sayyidina Umar om kau kau dia pesan dia, apa? dia kata apabila berdoa apa? ha? kalau minta kebaikan tapak tangan dihala ke ke langit. Bukan gini. Ha oh, ni opera Cina. Eh buku ni. Bukan doa lagu ni tolo. Dadak ke langit. Gini. Dadak ke langit. Apabila benda orang tak suka, benda nak tolak, ni ke, bomi. bumi. yang gini. No, doa gini. Apa doa suka dia orang. Tolak. Sunat lagu tu. Ya, sunat. Sekalipun di dalam sembahya. Kita baca kuno. Fa inna takardi wala yuqdu ah. Fa ingat kau. Ah, syari ma Ah, kau deh. Ha, kau gini, kau gini. Ah, gitu. Ha. Tak apa gerak ketika semaya. Pada ketika semaya. Ya, katanya Imam Ramli tak so. Nah, ya dengan Ibnu Hajar. ha, nah, lagu tu. Tanya tu Mana-mana orang saja. Wallahu a'lam al-Fatihah.